kahwin sekalian. Saya naik atas, tapi sebelum tu saya nak try dulu satu produk baru, 6D Outdoor Cinema yang pertama di Asia Tenggara. Jom kita tengok. Okey, di belakang saya sekarang ni ialah 6D Outdoor Cinema yang pertama di Asia Tenggara. Okey. So, kita try lah dulu. Macam mana rasanya? Jom kita tengok. Ya, Siti. Seorang saja. RM15 yang murah. Sekarang saya berada dalam panggung 6D. Kita dah sedia nak mula. Kita pakai tali pinggang dulu. Alright, then perfect. Masuk. Masuk. Expect, ya. Yeah. Kita nak buat 3D. Alright. Okay. Best, terbaik. Rugi kalau anda tak jumpa. Okeylah, kita jumpa lagi di lain hari. Jom, bye-bye.